Pada slide ini, saya ingin bercakap tentang etika dalam adat, resam dan perayaan merujuk kepada adat, nilai moral dan sopan santun yang diamalkan ketika menyambut perayaan atau melaksanakan adat. Di Malaysia, setiap kaum seperti Melayu, Cina, India dan lain-lain mempunyai cara sambutan tersendiri yang mencerminkan budaya mereka. Oleh itu, mengamalkan etika yang betul penting untuk mengekalkan keharmonian, saling menghormati dan memupuk perpaduan dalam masyarakat majmuk negara kita. Pada slide ini, kita lihat beberapa masalah utama yang berkaitan dengan etika dalam adat dan perayaan. Pertama, Malaysia mempunyai keberbagaian budaya Melayu, Cina, India dan lain-lain yang masing-masing mempunyai adat resam dan perayaan tersendiri. Kedua, Etika adalah penting kerana ia merangkumi adab, sumpah santun dan nilai moral yang diamalkan semasa menjalankan adat atau perayaan untuk menunjukkan rasa hormat dan tanggungjawab sosial. Ketiga, setiap perayaan mengandungi nilai murni seperti tolong menolong, hormat menghormati dan semangat kekeluargaan yang dapat memperkukuh hubungan dalam masyarakat. Akhir sekali, Amalan etika membantu mengelakkan salah faham budaya dan mengukuhkan perpaduan antara kaum di Malaysia. Di sini, dengan mengengkalkan etika dalam adat resam, generasi muda dapat mempelajari dan menghargai warisan budaya yang menjadi identiti negara. Objektif kajian ini adalah untuk mengenal pasti kepentingan etika dalam pelaksanaan adat, berasan dan perayaan pelbagai kaum di Malaysia. Menjelaskan nilai-nilai murni yang diterapkan melalui amalan etika serta mengkaji bagaimana etika dalam membantu memupuk perpaduan dan keharmonian antara kaum. Hai, nama saya Tan Inwan. Hari ini saya akan bentangkan metodologi Yang dalam metodologi terdapat empat poin Yang pertama, reka bentuk kajian Dalam reka bentuk kajian, kajian berbentuk deskriptif kualitatif bertujuan untuk meneroka nilai etika yang terkandung dalam majlis sosial seperti perkahwinan dan perayaan. Ia juga memfokus kepada amalan budaya masyarakat Melayu, Cina dan India. Yang kedua, ialah kaedah pengumpulan data. Dalam kaedah pengumpulan data, terdapat kajian literatur. Dalam kajian literatur, ia analisis terhadap buku akademik, artikel jurnal dan laman web rasmi berkaitan adat dan etika. Ia juga sumber utama termasuk teks, etika tamadun Islam dan Konfusianisme. Dalam pemerhatian sosial, ia pemerhatian terhadap pelaksanaan masis perkahwinan, dan perayaan seperti Hari Raya Aidilfitri, Tahun Baru Cina dan Deepavali. Ia juga mempunyai dokumentasi visual seperti gambar, video, matriks. Seterusnya, wawancara ringkas dibuat secara temu bual tidak formal dengan individu pelbagai latar belakang untuk mendapatkan perspektif etika dalam amalan mereka. Petikan wawancara dimasukkan dalam lampiran. Yang poin yang ketiga, kaedah analisis data kaedah analisis data dianalisis secara tematik dengan mengenal pasti tema utama seperti hormat, tanggungjawab, toleransi dan kasih sayang. Ia juga dibandingkan antara nilai etika universal dari tamadun Islam dan Cina dengan amalan tempatan. Dia juga disusun mengikut sub tajuk untuk memudahkan pemahaman dan perbincangan. Untuk yang poin yang terakhir, kriteria pemilihan sumber sumber dipilih berdasarkan kesahihan akademik, relevansi dengan tajuk kajian, keberbagaian perspektif budaya dan tamadun. Terima kasih. Terima kasih, Saya ialah Inanur. Hari ini saya, saya, saya membentangkan tiga dalam adresan dan pen. Isi permainan ialah ketika dalam adat perayaan Melayu. Melayu menekankan sopan tutup dan menghormati dalam adat seperti perkahwinan, kenduri dan hari raya. Ucapan salam, pakaian sopan dan tutur kata yang baik melembabkan keperibadian mulia. Semasa hari raya amalan berfad, fahaman dan ziarah menziarahi merujukkan nilai kasih sayang dan ke, kekeluaran. Isi kedua ialah ketika dalam adat dan perayaan kaum Cina. Kaum Cina menekakkan hormat kepada orang tua dan adat semasa tahun baru Cina amalan memberi ampau dan berkumpul sama keluarga menunjukkan kasih sayang dan perkongsian rezeki. Mereka juga telah menjaga kebersihan rumah sebelum perayaan seperti memakai pakaian merah sebagai tanda tua dan menghormati tetamu. Terima kasih. Nama saya Elfaraj. Uh, nak, nak cakap pasal itu kesimpulan kajian ini telah berjaya pengalaman pasti kepentingan etika yang pelaksanaan anak resam dan perayaan pelbagai kaum di Malaysia etika dalam konteks ini merujukkan kepada adab nilai muni dan bersumpah santun yang diamalkan semasa suatu adab atau ataupun perayaan dijalankan terdapat utama menunjukkan bahawa etika bukan saja mencerminkan nilai murni seperti hormat menghormati kasih sayang dan semangat kekeluargaan yang diterapkan melalui amal setiap kaum Melayu, Cina dan India tetapi juga merupakan faktor kritikal yang membantu memupuk perpaduan dan keharmonian antara kaum di negara ini. Secara ringkasnya, pengalaman etika yang betul memastikan kelangsungan warisan budaya dan membina masyarakat Malaysia yang berdisiplin dan toleransi. Pasal implikasi kajian untuk mengadakan perayaan ada empat implikasi kajian yang pertama etika sebagai teras pembantuan instrumen implikasi paling signifikan daripada amalan etika dalam ada dan perayaan adalah pengesahan peranan etika sebagai pemangkit perpaduan kaum penghormatan terhadap adab resam dan pantang rarang kaum lain adalah kunci untuk mengelakkan salah salah faham budaya sekaligus mengukuh mengukuhkan keharmonian sosial dalam masyarakat masyarakat masmuk ketika menjadi aras kepada interaksi yang harmoni dan saling menghormati khususnya melalui aktiviti seperti rumah terbuka dan jemputan silang budaya ini membuktikan bahawa adat resam dan perayaan bukan sekadar warisan budaya tetapi juga medium penyampaian nilai etika seperti hormat, tanggungjawab dan toleransi yang menjadi tongkat keharmonian sosial. Yang kedua. Yang kedua, peranan adab perayaan dan pendidikan nilai. Pelajar ini turut menekankan perlunya mendidikkan dan kesedaran mengenai ketika silang budaya untuk membentuk masyarakat yang beraklah mulia. Adab dan perayaan berfungsi sebagai medium pendidikan tidak formal yang sangat berkesan. Perayaan utama seperti Hari Raya, Tahun Baru Cina, Christmas, dan dipuali menyediakan platform yang pembelajaran praktikal di mana generasi muda dapat mempelajari etika secara langsung. Nilai muni seperti memberi maaf, berkongsi rezeki dan toleransi terhadap kepercayaan lain dalam dipupuh secara praktikal melalui mengibatkan aktif dalam majlis-majlis sosial dan perayaan ini. Yang kedua adalah pemilihan dan penyatuan nilai etika meretas budaya. budaya. Usaha memeliharaan budaya mendapat justifikasi kukuh melalui penemuan ini memastikan warisan budaya yang kaya dan unik dapat diwarisi generasi muda. Seperti menarik kajian menunjuk bahawa nilai etika adalah merentas budaya dan masa. Nilai-nilai etika universal dalam tamadun Islam, Cina dan India dapat disepatutkan dengan amalan tempatan. Membuktikan bahawa etika adalah nilai sejagat untuk melakui sempadan budaya dan agama. Penyatuan ini membuka ruang kepada dialog antara budaya yang lebih mendalam dan saling memahami. Yang terakhir untuk implas kajian, cadangan integrasi etika yang dalam polisi Sosial yang kom kurikulum sebagai, lang se sebagai langkah kehadapan penemuan kajian ini menyokong integrasi nilai etika dalam kurikulum pendidikan dan program kebudayaan nilai etika dalam adat dan perayaan dicadangkan untuk dimasukkan ke dalam kurikulum sekolah melalui subjek seperti sejarah, pendidikan moral dan sivik. Sebagai kerajaan dan GRO boleh berkasa program komuniti yang menekankan etika dan adab dan perayaan sebagai alat perpaduan nasional. Aktiviti sebagai, eh, seperti rumah terbuka dan sambutan silang kaum boleh dijadikan strategi perpaduan yang berasaskan nilai untuk mengukur lagi dasar perpaduan nasional. Seter -seter Seterusnya, cadangan untuk gajah yang akan datang untuk adab lesam dan perayaan. Gaji ini masa depan perlu memfokuskan kepada tiga demisi utama untuk memperkayakan pemahaman mengenai etika budaya di Malaysia. Pertama adalah penting untuk melakukan kajian khusus mengenai persepsi dan amalan etika dalam adat dan perayaan dalam kalangan belia dan generasi bagi menilai sejauh mana warisan budaya ini dikekalkan dalam era moden kedua aa, melidikan lanjutan perlu menjalankan analisis perbandingan mendalam antara nilai etika yang dialmalkan di Malaysia dengan etika yang sama diamalkan dalam tamadun asal seperti China di Malaysia perbandingan di China yang bertujuan untuk memahami elevasi dan penyesuaian nilai-nilai tersebut dalam konteks tempatan. Akhir sekali, dicadangkan untuk menggunakan metodologi kuantitatif bagi mengukur korelasi antara tahap pemahaman etika dengan tahap korelasi antara kaum di Malaysia. Seterusnya menyediakan bukti statistik kukuh mengenai peranan ketika dalam mengukuhkan perpaduan nasional. Ini cadangan untuk masa depan ada tiga cadangan untuk macam mana perayaan ataupun generasi untuk masa depan. Yang pertama adalah kajian perbandingan antara generasi dan jurang persepsi. Perbezaan persepsi antara generasi muda dan tua adalah penunjuk utama kepada perubahan etika. Generasi tua cenderung memberi etika adat sebagai sesuatu yang tegak, wajib dan syarat dengan nilai kesopanan tradisional. Terutamanya dalam upacara seperti kahwin, atau siara perayaan. Sebaliknya, generasi muda yang dibesarkan dalam suasana serba pantas dan fleksibel seringkali mentasir ketika sebagai lebih programik dan ringkas untuk menekan kepada keselesaan dan kesamaan taraf. Perubahan ini amat ketara dalam aspek perpakaian, cara berkomunikasi dan tahap penghormatan seperti salam atau cium tangan dalam majlis rasmi. Melitikan curang nilai akibat pengarang moden dan media sosial adalah penting untuk memahami titik kompromi yang yang wujud adalah peranan media sosial dan komersialisasi nilai. Media sosial memainkan peranan di iaitu sebagai ejen menyebaran ataupun dan ejen pengumahan nilai etika. Platform digital membolehkan maklumat tentang adat disebarkan dengan pantas tetapi pada masa yang sama ia sering memaparkan mempaparkan perayaan moden yang bercampur dengan elemen komersial dan hiburan. Etika di dahulunya berdasarkan beladaskan kesedaran ini diuji dengan tren pemegah-megahan ataupun tujuk-tujuk yang didorong oleh keperluan validasi digital. Ha, mendakat likes ataupun tujuan. Misalnya, tujuan sebenar perayaan telah beralih dengan pengerakan uh, situasi kepada pemameran kemewahan atau menjadi konten tular yang secara tidak langsung mengubah nilai seperti kemanusiaan kepada nilai etika tontonan pengaruh koalisi terhadap etika tempatan Robert membawa masuk budaya luar yang mula pengaruhi adat resam dan nilai etika terpahan contoh yang paling ketara, ya Dalam majlis Perkahwinan yang Beradaptasi Tema barat Atau sambutan perayaan Perayaan seperti Hari Raya Dan tahun baru Cina Yang disutik Dengan elemen Komersial yang berlebih melalui iklan dan gadget Pembandingan dengan negara serantau seperti Indonesia ataupun Thailand Menedahkan bahawa adaptasi budaya luar adalah fenomena global Namun tahap keluturan ketika adalah Membeza mengikut kekuatan Ini situasi sosial dan agama negara Melalui kajian perbandingan ini, kita dapat melihat sejauh mana pemeliharaan lokal Malaysia mampu pertahanan dari homogenisasi budaya yang dibawa oleh globalisasi. Sekian terima kasih.